Ya, kenderaan berat semasa ops ataupun musim perayaan ini, kita ada hari-hari yang tertentu ada sekatan ke atas kenderaan berat, di mana kita tidak membenarkan kenderaan berat berada di atas jalan raya, kecuali ada sedikit pengecualian kepada 2-3 kategori yang di mana kita lihat adalah projek-projek nasional yang strategik, yang penting, yang kita tak boleh berhentikan projek itu untuk satu hari pun. Jadi umpamanya projek pembinaan MRT dan sebagainya, itu tak boleh diberhentikan walau sehari pun. Jadi tetapi untuk industri yang lain, untuk kenderaan berat, kita memang merarang kenderaan berat berada di atas jalan raya 2 hari sebelum musim perayaan dan 2 hari selepas cuti perayaan. Menurut beliau, kementerian juga akan meneruskan dasar tiada tawaran harga diskaun ke atas notis compound dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Ujarnya, jumlah kemalangan jalan raya pada Januari hingga Mac tahun ini ialah sebanyak 133,912 kes. Dia berkata demikian dalam sidang melancarkan Ops Bersepadu dan kempen keselamatan jalan raya 2019 sempena Aidilfitri siang tadi.